Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair. Ya Fattah ya Fattah ya Alim ya Alim wa bika nasta'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ibu ayah yang dirahmati Allah, syukur pada Allah. Hari ini adalah hari Selasa bersamaan 3 hari bulan Oktober 2023. Pengajian kita pukul 10.35 malam. Sambungan tadabbur surah Al-Mulk bermula ayat yang ke-6. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Mulk ayat yang ke-6, bermula ayat ke-6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور صدق الله العظيم وللذين كفروا. Ni cerita pasal apa ni Bu Ayah ya? Ni nak cerita pasal bermula ayat 6 sampai ayat yang ke-11 menceritakan mengenai azab yang menimpa kepada orang-orang kafir lagi engkar kepada Allah Ta'ala. Sepanjang hidup dekat dunia ni, dia kufur dan engkar pada Allah, kembali pada Allah Ta'ala dalam keadaan kufur dan engkar pada Allah, maka mereka akan merasa azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan saya dan ibu-ibu ayah semua terlindung, kita tak jadi orang-orang yang kufur dan derhaka pada Allah. Amin. Amin ya Allah. Walilladzina kafaru wa dan li sahaja, li kepada. Alladzina, jadi ibu ayah kalau jumpa dalam Al-Quran, alladzina terjemahnya orang-orang yang. Alladzina terjemahnya orang-orang yang. Lilladzina kepada orang-orang yang kafaru yang kufur, yang mana mereka semua kufur. Waalaikumsalam Kak Cina, alhamdulillah. Mereka semua kufur bi rabbihim, kufur terhadap ataupun kufur kepada Tuhan mereka. Siapa mereka ni? Mereka ni baik syaitan-syaitan daripada bangsa manusia ataupun bangsa jin. Minal jinnati wan nas. Ada orang-orang, ada makhluk Allah Ta'ala yang kufur pada Allah, baik dia bangsa jin ataupun bangsa manusia. Okay. Apa yang Allah sediakan? Azabu jahannam. Azab api neraka jahannam. Azab api neraka jahannam. Wa bi'sa. Ibu ayah dalam Al-Quran biasa tak jumpa kalimah bi'sa. Bi'sa ni maksudnya seburuk-buruk. Seburuk-buruk. Salin ya. Bi'sa maknanya seburuk-buruk. Kalau dalam bahasa Melayu, seburuk-buruk apa lawan pada seburuk-buruk? Seburuk-buruk apa lawan dia? Jadi lawan seburuk-buruk sebaik-baik. Betul Ibu Rafi'ah. Jadi dalam bahasa Arab sebaik-baik ni'mah. Dalam bahasa Arab kalau jumpa kalimah memberi makna sebaik-baik adalah ni'mah. Nun, ain, mim. Nun baris bawah, ain mati, mim baris atas. Ni'mah. Ni'mah sebaik-baik. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah Ta'ala sebaik-baik pembantu, sebaik-baik penolong. Okay. Ni'mal abdu innahu awwab. Itulah dia sebaik-baik hamba. Dia sentiasa kembali pada Allah Ta'ala. Jadi ni'mah sebaik-baik. Lawannya bi'sa.
Di sini Allah menggunakan bi'sa, ya, bi'sa. Kita panggil dia sebagai fi'il mad. Yang belajar bahasa Arab kita panggil fi'il zam. Fi'il zam kata kerja menunjukkan makna celaan. Okey. Tadi tu kita panggil fi'il madah. Ni'mah tu fi'il madah macam tu ya. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, wa bi'sa, dan itulah dia seburuk-buruk al-masir, tempat kembali. Ulang balik terjemahnya. Wa, dan lillazina, kepada orang-orang yang kafaru, mereka kufur, bi rabbihim, terhadap Tuhan mereka. Apa mereka dapat? Mereka dapat azab jahannam, azab api neraka jahannam. Apakah pula keadaan api neraka jahannam itu? Itulah dia, wa bi'sal masir. Neraka jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Itu terjemah ayat yang ke-6. Jadi apa tafsiran dia? Ai wa a'tadna likullil jahidina bi rabbihim al-mukadzibina rusulahu minal jinni wal insi azab nari jahannam. Kami telah sediakan kepada semua yang ingkar, semua orang yang ingkar terhadap Tuhan mereka, lagi mendustakan Rasul-Rasul Allah Ta'ala, dahlah tak nak percaya Allah Ta'ala itu Tuhan, lalu dia mendustakan pula utusan-utusan Allah, pada Rasul yang Allah Ta'ala utuskan, baik orang itu dari bangsa jin ataupun dari bangsa manusia. Bila dia ingkar pada Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala sediakan kepada mereka azab api neraka jahannam. Dan azab api neraka jahannam itu, dan api neraka jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Seburuk-buruk tempat kembali. Jelas ibu ayah ya. Jadi mudah-mudahan saya dan ibu ayah semua tidak termasuk golongan mereka yang ingkar pada Allah Ta'ala. Hari-hari kita pasti akan buat salah, buat dosa, baik sengaja ataupun tidak. Mungkin kita buat dosa kecil dan kadang-kadang kita buat dosa besar. Ibu ayah kita adalah hamba Allah Ta'ala, kita pasti akan buat salah, akan buat dosa. Cuma bila Allah Ta'ala bagi peringatan kepada kita, cepat-cepat kita kembali pada Allah Ta'ala. Ni saya cakap ni untuk diri saya sendirilah. Kita pasti akan buat salah pada Allah. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, selagi masih ada peluang umur ni modal kita. Umur ni modal kita. Jadi selagi masih belum sampai ajal kita, gunakan modal kita ini sebaik-baiknya. Kita kembali pada Allah, buat bekal, percaya pada Allah, beriman dengan Nabi SAW, ikut ajaran baginda Nabi SAW, ikut petunjuk yang diberikan, yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Ini boya ya. Apa yang berlaku? Apa sifat api neraka? Ada 4 sifat api neraka dalam surah Al-Mulk yang yang Allah Ta'ala nyatakan pada kita semua. Jadi ayat ke-7 ini ada 2 sifat api neraka. Api neraka jahannam. Apa sifat dia? Iza, apabila ulqu mereka dicampak, dilempar. Ulqu tu mereka dicampak ataupun dilempar. Bagi ibu-ibu ayah yang belajar bahasa Arab dengan saya, ulqu ini contoh fi'il madhi majhul. Asalnya ulqiya, atas wazan uf'ila, bab if'al ya. Ulqiya, ulqiyu. Jadi ulqu. Mesti ada terjemahnya mereka dan ada di, mula dengan di. Dicampak. Ada tak ibu ayah? Semua Quran terjemah masing-masing ada tak dimulakan dengan di? Ulqu tu. Mesti ada mula dengan di, betul? Ada kan? Kerana apa? Kerana apa ada? Kerana dilemparkan ibu ya. Kerana ini fi'il madhi majhul ibu ya. Okey. Ayat pasif ya. Iza, apabila ulqu mereka dilemparkan, mereka dicampak, fiha, ke dalamnya. Ke dalamnya apa nya tu? Nya tu nya neraka jahannam.
nya tu neraka Jahannam. Apabila mereka dicampakkan ke dalam neraka Jahannam, apa sifat pertama? Sami'u laha syahiqan. Mereka semua mendengar. Sami'u ada makna dengar. Mereka semua mendengar. Siapa mereka ni? Orang-orang kafir, orang-orang yang kufur dengan Allah Ta'ala, yang Allah sifatkan ayat yang ke-6 tadi. Bila dicampak mereka ni dalam neraka, sami'u laha, mereka semua mendengar baginya, bagi neraka tadi, syahiqan. Apa itu syahiqan? Sautan munkiran syadidan ka sautil himar. Okey, suara yang buruk, yang sangat kuat, seperti suara himar, suara keldai. Maksudnya bukan nak kata suaranya sama macam suara keldai, suara neraka tu. Ibu ayah, keldai suaranya, inna ankaral aswati la sautul hamil, surah Luqman Allah beritahu. Sesungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keldai, suara himar. Jadi nak beritahu, suaranya neraka itu adalah suara yang sangat buruk. Dengar saja suara neraka, dengar suara neraka sahaja pun sangat-sangat menyeksakan kepada ahli neraka. Bayangkan ibu ayah, dengar suara saja terseksa. Dengar suara neraka saja terseksa siapa-siapa yang dicampakkan dalam neraka. Wal'ayazubillah. Okey. Syahiqan itu suara yang sangat buruk. Suara yang sangat buruk. Apa terjemah ibu ayah syahiqan? Apa terjemah dia? Suara apa tu? Saya tak ada Quran terjemah dengan saya. Apa terjemah ibu ayah? Apa dia syahiqan? Jeritan. Betul. Jeritan maksudnya jeritan. Suara yang mengerikan, lagi tepat. Ibu Salamah, suara yang mengerikan. Suara yang sangat-sangat menakutkan. Campak saja, dicampak ke dalam neraka, belum masuk neraka lagi, dah dengar suara yang sangat menakutkan, mengerikan. Allahu Akbar. Yang datang daripada neraka. Wal'ayazubillah ibu ayah. Wahiyya tafur. Wahiyya tafur, dan hiya dan ia neraka tadi tafur. Tafur ni maksudnya menggelegak. Tafur ni maksudnya taghli bihim ka ghalyil murjal. Dia menggelegak, membara, menggelegak, menjulang-julang, membuak-buak, bergejolak. Itu terjemahan tu lebih kurang sama. Apa terjemah ibu ayah? Tafur. Ada tak terjemah tadi? Cuba kongsikan terjemah masing-masing. Apa dia? Mana lebih kurang? Macam Ibu Zanita membara. Ibu-ibu lain, apa terjemah tafur? Menggelegak. Ibu Rafiah menggelegak. Ibu Salamah mendidih. Ibu Alindah membara. Jadi ibu ayah, tu sifatnya. Api tu menjulang-julang. Menggelegak api tu. Bayangkan ibu ayah, boleh tak bayangkan macam mana keadaan larva gunung berapi. Gunung berapi ibu ayah, bila keluarkan larva dia, Allahu Akbar. Batu pun boleh cair. Batu boleh, bayangkan ibu ayah, batu keras tu menggelegak. Itu baru dekat dunia, ibu ayah. Baru dekat dunia. Boleh biasa tak tengok video-video dokumentari yang dia orang buat rakam volcano semua tu, yang menggelegak, batu-batu menggelegak. Ibu, itu batu keras tu boleh menggelegak. Itu baru batu dunia, ibu ayah. Ni neraka Jahannam. Syurga neraka tak pernah ada orang rasa yang sebenar punya. Syurga neraka, belum ada yang pernah rasa syurga sebenar, neraka sebenar. Dalam kubur bukan neraka sebenar. Dalam kubur hanyalah lubang-lubang neraka saja. Taman-taman syurga. Bukan yang asal Allah bagi di alam akhirat sana ibu ayah. Jadi apa sifat neraka dalam ayat ke-7? Ada berapa sifat neraka ibu ayah? Ayat ke-7 ada berapa sifat neraka? Ada 2 sifat neraka. Pertama, syahiqan, suaranya sangat mengerikan. Yang kedua, tafur. Sifat neraka yang kedua, dia menggelegak, membara. Itu sifat neraka. Okay, kita ulang balik terjemah ayat ke-7. Iza apabila ulqu fiha, mereka semua dicampak ke dalam neraka, sami'u, mereka semua mendengar, laha, bagi neraka itu, syahiqan, ada suara yang sangat mengerikan. Wahia, dan ia neraka itu, tafur, menggelegak.
menggelegak, mendidih, menjulang-julang. Jadi itu baru terjemah ayat yang ke-7. Apa tafsiran dia? Ai idza turihal kuffaru fi nari jahannama, bila dicampak orang-orang kafir ke dalam neraka Jahannam, kama yutrahul hutabu fin naril azimah, sebagaimana dicampakkan ibu ayah ada satu api yang menjulang, dicampak padanya kayu api. Boleh bayang ibu ayah, api yang menjulang-julang besar, dicampak kayu api padanya. Itulah umpamanya keadaan dicampak ahli neraka dalam neraka, wal'ayazubillah, sebagai bahan bakar. Sami'u laha sautan munkaran ka sautil hamiri awwala nahiqiha. Mereka mendengar suara yang sangat mengerikan, sangat menjelekkan, umpama suara keldai di awal dia bunyi tu. Kita kat Malaysia ni jarang dengar suara keldai. Masa dulu di Mesir dulu, rumah sewa saya dekat, di bawah rumah tu ada orang yang bela keldai. Jadi dengarlah bunyi keldai macam mana, kan? Memang kalau kita dengar tu nak tidur memang tak selesa lah kalau dengar bunyi tu. Au kasautil mutaghayyizi min shiddatil ghadab, ataupun bunyi seperti orang yang sangat marah. Bunyi mendidih darah. Contoh kan kalau kita kata kalau orang marah, mendidih-didih darah dia kan. Jadi seolah-olah macam tu lah. Kalau orang tengah marah, macam orang tengah marah. Itu kan. Dia punya nafas dia pun jadi lain. Betul tak ibu ayah, kalau orang tengah marah, nafas dia jadi lain tak? Bunyi nafas dia pun jadi lain. Kan? Jadi bukanlah bunyi yang menyeronokkan. Bukan bunyi yang menyeronokkan. Betul ibu kan? Wahya taghli bihim ghilyanal murjal. Okey. Dia api neraka itu dia menggelegak, membuak-buak, menggelegak, panas, menjulang-julang, tunggu untuk menerima ahli neraka untuk diseksa oleh neraka. Jadi ibu ayah malam ni 2 ayat tu dulu. Cuma nak bagi tahu ibu ayah, boleh tak bayangkan macam dahsyatnya neraka tu? Boleh bayangkan tak betapa dahsyatnya neraka? Itu baru 2 sifat pertama. Sifat pertama, bunyi neraka tu sangat menyeramkan. Sifat dia yang kedua adalah neraka itu menggelegak. Neraka itu membuak-buak, sangat-sangat panas. Mudah-mudahan saya dan ibu-ibu semua ambil iktibar daripada apa yang kita belajar pada malam ni. Mudah-mudahan tak ada seorang pun antara kita semua yang dimasukkan ke dalam neraka walaupun sekejap. Mudah-mudahan kita semua masuk syurga Allah Ta'ala, terus direct ke syurga. Janganlah masuk neraka. Jadi untuk itu saya dan ibu ayah, saya cakap untuk diri saya sendiri, kita kena sentiasa usaha taubat pada Allah Ta'ala. Tiap kali kita jatuh, tiap kali kita lemah, kita jadi malas ibadah, kita bangkit balik. Kita malas ibadah, kita bangkit balik. Kita selawat jadi kurang, kita gandakan balik. InsyaAllah ibu ayah ya, baca Quran, kita gandakan balik baca Quran kita. Sungguh-sungguh kita sementara masih ada nyawa ni, modal kita ni, nyawa kita ni, sungguh-sungguh kita cari rahmat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua mati dalam rahmat Allah. Sikit lagi ibu ayah, kita ni dah betul-betul di akhir zaman ni. Macam-macam berita nanti akan datang pula, virus X lah, macam-macam, ekonomi akan jadi dunia teruk, air dah makin berkurang, itu semua pasti akan berlaku. Kita dah memang di akhir zaman, akan dikontrol oleh Dajjal nanti, wal'ayazubillah ya. Jadi ibu ya, persediaan kita daripada sekarang lah insyaAllah. Okay, mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan Allah redha pada kita nanti insyaAllah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Ramai-ramai subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.